Okey geng, sambung projek Wira Geran aku ni. So semalam aku dah pasang water pump pipe dan radiator yang baru geng. So hari ni aku nak pasang hose radiator Samco full set. Korang kalau nak beli ni, aku ada share dekat grup Telegram aku. So jom kita pasang. Okey, first kali aku nak guna je klem yang dari hose radiator asal ni. Aku gosok-gosok klem ni dengan brush dawai untuk hilangkan kesan minyak dan juga kotoran. Lepas aku masukkan dekat bypass ni. Tapi kan geng, satu ni tak muat tau, pelik. Tapi yang lagi satu ni muat pula. Rupanya saiz dia berbeza geng. Okey, lepas tu ada hose U besar ni. Masukkan juga klem dia. Yang ni pun agak ketat sikit. So aku sapu gam gasket dekat semua tempat untuk masukkan hose tu. Dan aku pasang hose U besar dulu sebab dia paling senang. Cuma perlu tolak masuk je. Tapi aku perasan yang klem ni dia tak muat lah pula. Hayya. Jadi aku buka balik, pergi kedai hardware dan beli klem yang jenis macam ni geng. Lagi senang nak masuk dan ketatkan. Yang hose kecil ni pun sama juga. Aku guna klem yang sama. So geng, sifat gam gasket ni kan, dia macam pelincir tau. Bagi senang kita nak masukkan hose tu. Tapi lama-lama dia akan jadi gam bila dah keras lah. So yang ni bagi fitting yang elok-elok, baru ketatkan klem tu. Mantap, settle dah. Lepas tu aku nak pasang thermostat ni. Thermostat ni cara nak pasang dia kan, yang timbul ni dekat bahagian bawah tau. Dan yang lubang kecil ni arah pukul 12. So bila masukkan thermostat ni, dia memang ada ruang tau dekat situ. So pastikan ruang tu bersih, tak ada kotoran. So dekat penutup dia ni, sapu gam gasket dekat situ, bagi rata elok. Lepas tu pasangkan gasket dia. Dan sapu lagi gam gasket dekat atas tu. Settle tu, barulah boleh pasang dekat tempat letak thermostat ni. Lepas tu ketatkan bolt dia. Dan wallah geng, fuh mantap, memang kemas. Puas hati weh. Okey, seterusnya aku nak pasang hose besar dekat bahagian bawah ni pula. Macam biasalah, alihkan klem dari hose yang asal ke hose Samco ni. Lepas tu sapukan gam gasket dekat hujung water pump ni dan juga bawah radiator tu. Dan lepas tu korang masukkan je hose besar tadi. Sangat mudah. Jangan lupa pasang klem dia. Mantap cun. Lepas tu aku pasang hose besar atas ni pula. Macam biasa sapu gam gasket dan masukkan hose besar Samco ni. Kena paksa-paksa sikit lah sebab hose ni ketat sikit. Jangan lupa untuk klem dan siap dah geng. Pasang hose Samco biru yang utama dulu ha. Nampak cantik weh. Memang kemas teruk lah. Puas hati weh tengok hasil kerja buat sendiri ni. Tapi aku ada persoalan geng. Hose kecil-kecil yang lain ni untuk apa pula geng? Hose vacuum ke? Korang yang tahu cuba komen dekat bawah sikit. Okey geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.